Dalam sebuah syarikat, menantu pekerja am, gaji pun biasa, layakkah dia menerima zakat dari mertuanya sebagai pemilik syarikat? Baik. Mertua boleh beri zakat kepada menantu yang miskin. Yang tak boleh, ayah beri zakat kepada anak yang miskin. Sebab anak bila miskin, ayah wajib nafkah. Ayah bila miskin, anak wajib nafkah. Siapa yang kita wajib nafkah, tak boleh beri zakat atas nama miskin. Tapi kalau anak kita atas nama sabilillah, kita boleh beri zakat pada anak. Anak kita mu'allaf, boleh beri zakat. Anak kita berhutang menyelamatkan kehidupan, boleh beri zakat. Anak kita apa dia? Ibnu Sabil, boleh beri zakat. Yang tak boleh, anak kita miskin, tak boleh. Kita abang, adik kita hak duduk di apa benda ni, di marah tu miskin. Kita abang duduk pada tanah. Kita nak beri atas nama miskin adik kita, tak boleh. Kerana bila adik kita di marah tu miskin, kita wajib nafkah setiap bulan. Contoh dia tak cukup 200 bulan, wajib kita beri 200 bulan. Tak beri berdosa. Jangan main adik-beradik. Faham? Kita tak ngaji, jadi nak nampaknya nafkah bini sajalah. Nah.